TV KPM. Wah, aku rasa cantiklah pula. Bagi gila lantai emas semua ni. Masya Allah, cantiknya. Okey, um, aku aku rasa nak pergi beli tapi... Eh, sekejap. Zakat aku dah bayar dah itu. Ha, jangan risau, jangan risau. Aku dah bayar dah itu. Okey, okey. Cantiknya. Ish. Warna emas ni. Wah, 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 wah. Banyaknya gelang dia. Banyak Ustaz. Dah bayar zakat ke belum ni? Eh, dah Ustaz. Hari tu bulan puasa saya dah bayar zakat fitrah Ustaz. Alamak, tu zakat fitrah. Oh. Ada zakat lain lagi lah. Oh iya ke ada lah. dalam Islam ni banyak jenis zakat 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 ni. Oh iya saya tak tahu pula Ustaz. Saya nak tahu Ustaz. Ha, ah. Wow. apa dia? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafiah dalam slot menengah rendah pada hari ini. Menariknya hari ini kita nak belajar mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 3 dengan topik kita jenis-jenis zakat. Ha ni pakai gelang ni ha dan bersama kita di studio pada hari ini Ustaz Muhammad Nur Azlan Idris daripada SMK Said Abu Bakar Baling Kedah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, apa khabar hari ini? Alhamdulillah sihat. Syafiqah sihat? Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan bersama dengan kita juga juru bahasa isyarat Cikgu Aida Zainul Aziz din daripada Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Merbuk Kedah. Apa khabar Cikgu? Baik, terima kasih Cikgu kerana bersama dengan kami pada hari ini. Jadi Ustaz, Cikgu, kita bukan bertiga sahaja tetapi kita bersama dengan murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Syed Abu Bakar, Baling Kedah. Mungkin Ustaz boleh memperkenalkan mereka. Okey, terima kasih Shafika, Terima kasih semua para penonton. Okey, bersama dengan kita hari ini, kita ada empat orang murid yang daripada SMK Syed Abu Bakar, Baling Kedah. Ah, mm -hmm. jadi kita nampak ya, okay, kita tengok dekat dalam uh, TV kan, kita nampak ada empat orang murid yang bersama dengan kita hari ini. Yang pertama yang handsome bergaya kat atas tu yang bertali leher itu, okay Ashraf. Okay sila lambai sikit Ashraf. Ashraf. Oh, okey. Okay. dan di sebelahnya pula yang berbaju kuning, yang comel tu ya. Itu namanya Syuhada. Okey, lambai sikit Syuhada. Okey. Okey, dan kita ada juga yang berbaju putih, ah, smart juga ya, iaitu namanya Zul Hilmi, ah, ya. Lambai juga Zul Hilmi. Dan yang terakhir kita ada Ainin Adwa yang berbaju biru. Ah, ada empat orang. Ada empat orang murid kita di talian pada hari ini dan saya yakin ustaz bukan murid talian sahaja yang bersemangat untuk belajar yeah. mata pelajaran Pendidikan Islam dengan topik kita jenis-jenis zakat. Jadi ustaz, zakat itu apa ustaz? Dipersilakan. Ah ha, mm -hmm. macam kita tengok video tadi lah. Okey, so hari ini, mm -hmm. ha, ke hari ini kita akan belajar dalam tajuk, ya, okay, pelajaran 17 pendidikan mm -hmm. Islam yang bertajuk jenis-jenis zakat. zakat. Okey, mm -hmm. jenis-jenis zakat. Mungkin tertanya-tanya tadi sebut tadi ada zakat ni ada berapa ya sebenarnya ya? Mm -hmm. Okey, so kita akan tengok hari ini berapa jenis zakat ya? Mm -hmm. Okey, zakat terbahagi kepada dua. Okey, nampak tak? Uh, yang, yang ada dalam Google Meet Cuba sebut seorang uh, Mungkin uh, Ashraf Cuba baca Apakah jenis zakat yang terdapat uh, Di dalam Islam ah, Silakan Ashraf Zakat fitrah Zakat harta Wah, belum terang lagi Dah tahu dah Bagus Ashraf okay. Iaitu zakat fitrah dan zakat harta mm -hmm. Jadi sekarang kita nak tengok Pengertian bagi setiap maksud tersebut Yang pertama iaitu zakat fitrah Zakat fitrah iaitu mengeluarkan harta tertentu bagi setiap orang yang mukallaf dan orang yang di bawah tanggungannya dengan syarat-syarat dan tempoh masa yang ditetapkan oleh syarak. Ha, ya. Jadi maknanya keluarkan harta tertentu. Bagi hmm. orang yang lengkap, maknanya mukalaf ni dia sempurna. Hmm. Dan orang yang di bawah tanggungannya dengan syarat. Ada syarat-syarat dia lah. Bukan semua orang macam Syafiqah tadi pakai gelang, tadi, kita tak tahulah. Syarat kita tengok nanti syarat dia kena ke tidak. Dan tempoh masa yang ditetapkan oleh syarak mengikut hmm. agama Islam. Okey, hmm. so kita tengok yang kedua. Okey, Apa hukum mengeluarkan zakat fitrah ini? Ha. Hukum mengeluarkan zakat fitrah adalah wajib. Makna tak boleh tak tolak ya, mesti wajib. Okey. Yang seterusnya, okey, kita nak tengok ya. Jadi makna bila penuh syarat wajib menjadi hukum mengeluarkan zakat fitrah. Kadar zakat fitrah, berapakah kadar zakat fitrah? Ha, Shafika tahu ke? Kan? Ah, berapa ha, tu saya? Ya, kadar <laughs> zakat fitrah ialah satu gantang Baghdad. Ha, nak cari mana ni? Gantang Baghdad ni tak ada lah dekat kampung saya. Oh, ya. Oh. Maka dia bersamaan dengan 2.7 kilogram. Okey, itu zakat fitrah. Okey, sekarang kita tengok pula ya. Okey, kita tanya sikit dekat murid-murid yang ada ni. Faham ke tak faham ni? Saya di fahamkan kat murid ni, dia ada kad Shafika. Oh. Dia ada kad warna hijau, dia ada warna kuning dan juga warna merah. Ada tak kad cuba angkat sikit? Ah, nampak kan? So saya nak tanya, faham ke tidak? Kalau faham okey oh, hijau semua. Dia dah trafik light berwarna hijau. So yeah. kita nak tengok jawab soalan ini. Apakah okay. maksud zakat fitrah? Okey. Siapa nak jawab? Mungkin nak jawab siapa? Aduh, okey, okay. angkat Sini tangan. aduh. Apa maksud Zakat Fitrah? Zakat Fitrah bermaksud mengeluarkan harta tertentu bagi setiap orang yang mukallaf dan orang yang dibawa tanggungannya dengan syarat-syarat tertentu. -syarat dan tempoh masa yang ditetapkan oleh syarak. Wah panjang uraian tapi Wah. betul kita tengok maksud dia betul. Bagi dua markah, dua, Wah, markah. dua markah terus. Masih buat di kita bagi dua markah. Okay. Ha, bagus ai dua dua ya. Okey, seterusnya, berapakah kadar zakat fitrah? Siapa nak jawab pula ni? Siapa nak jawab? Ha, berapa kadar zakat fitrah yang kita sebut tadi tu? Ha, okay, siapa jawab? Okey, angkat tangan? Ashraf, Akil, okay. Oh, okay. Azwan ni, Azwan ni. Ha, Silakan. angkat tangan dulu. Okey, berapa kadar zakat fitrah dia? satu gram tambah dak bersamaan 2.7 kilo, kilogram berat 270 2.7 ya betul ya satu gadak bagadak bagadak awak oh, kita oh. ni bagadak kan yeah. okey bagi dua markah juga oh, dekat okay. okey itulah kita tengok ya betul jawapannya okey itulah dia tentang pengenalan tentang zakat fitrah. Oh, okay. Faham tak juga Saya faham dan faham. saya harap murid-murid kat rumah pun insya-Allah faham berkaitan dengan zakat fitrah dan juga zakat harta. Ah kan? Ah okey jadi sekarang ni kita nak bagi ruang kepada adik-adik kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Baik, sekarang anda bersama dengan kami dalam Didik TV KPM Slot Menengah Rendah dan hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 3 dengan topik kita jenis-jenis zakat. Ah jadi Ustaz, untuk segmen kali ini apa yang kita nak belajar? Persilakan. Okey, terima kasih semua kerana masih lagi menunggu untuk belajar. Ya, Okey, hari ini kita akan teruskan kepada tajuk kita iaitu syarat wajib dan waktu mengeluarkan zakat, so ada syarat wajib uh -huh. dan juga waktu. Bila oh. kita keluar keluarkan zakat ni, uh. ha, pagi ke, petang ke, malam ke, macam mana? Uh -huh. Okey, so ada. Begitu juga siapa yang wajib untuk mengeluarkan zakat? Okey, so murid-murid semua bersedia? Okey, kita teruskan. Ya, okey. Yang pertama kita tengok dulu syarat wajib zakat fitrah. Ha, kita masih dalam zakat fitrah ya. Uh -huh. Jadi, apakah syarat wajib untuk mengeluarkan zakat fitrah? Yang uh -huh. pertama, syarat yang pertama mestilah seorang Islam uh -huh. ya, seorang Islam. Awak Islam tak? Islam saya Islam. Maka secara automatik dia adalah salah seorang pengeluar zakat fitrah. Uh -huh. Itu yang pertama. Yang kedua, kita tengok yang kedua pula, ha, iaitu hidup pada akhir Ramadan dan juga awal bulan Syawal. Maksudnya macam mana ni? Okey, dia hidup sekejap walaupun dalam bulan Ramadan itu di akhir. Ah ha, tiba-tiba lahir ya. Lahir di dalam bulan Ramadan kemudian meninggal dunia. Maka kena bayar zakat fitrah tak? Zakat fitrah ni ingat ya. Kita bayar dalam bulan puasa tu ya. Jangan terkeliru nanti dok kata ah takkanlah kena emas pun kena bayar hidup dalam bulan Ramadan juga hmm. ya. Okey, dia berkait dengan kita berpuasa. Jadi zakat fitrah ini ialah hidup pada akhir Ramadan dan juga awal bulan Syawal. Maka kalau dia hidup sekejap pun, maka kena keluarkan. Kalau dia ada anak, contohnya dia ada anak empat orang tiba-tiba baby pula hmm. di bulan Ramadan tu, tiba-tiba baby tu meninggal, kena bayar tak zakat? Ah, kena. Kena Aa, pasal apa? Sebab dia hidup dalam bulan Ramadan. Aa, sebentar. betul. Aa. Dan yang ketiga, mempunyai harta, ustaz. Saya ni nak makan pun tak cukup, ustaz ya meminta sedekah ustaz mm -hmm. tunggu dekat kaki lima perlukah saya membayar zakat fitrah kita tengok syarat yang ketiga harta mempunyai harta melebihi keperluan makan dan minum untuk diri dan tanggungannya pada malam dan juga siang hari maknanya kalau cukup makan cukup-cukup cukup makan saja orang kata fakir mm -hmm. fakir ini tak cukup mm -hmm. maka orang itu tak kena keluarkan zakat okey so sekarang okey boleh faham Okey, murid-murid sekalian, faham ke tidak? Okey. Kalau faham, tolong angkat kad hijau ya, tolong angkat kad hijau. Ah, ha, kita tengok. Ah, ha, kalau tak faham pun angkat kad kuning. Okey, semua faham. So, kita akan teruskan. Okey, kita akan tengok waktu mengeluarkan zakat fitrah. Ha, mungkin kita tanya bila nak keluar zakat fitrah ni. Okey. So sekarang, okey saya akan tunjukkan lebih terperinci waktu mengeluarkan zakat fitrah. Yang pertama, ha, zakat fitrah menjadi wajib Ya, apabila ha selepas terbenam matahari terakhir Ramadan, hmm. saya tak bayar lagi zakat fitrah ni. Hmm. Sekarang ni dah terbenam. Allahu akbar Allahu akbar hmm. dah. Allahu hmm. akbar. Dah nak masuk raya, mana hmm. tu takbir raya. Ustaz, saya tak bayar lagi, bolehkah saya nak bayar lagi? Hmm. Boleh. Boleh. Ha. Tapi ketika itu telah menjadi wajib membayarnya ya wajib membayar zakat fitrah yang kedua sunat ha ya menjadi sunat ketika mana sebelum solat sunat hari raya walaupun dah jadi wajib tapi dia akan dapat pahala sunat kalau dia bayar sebelum solat sunat hari raya idil fitri okay. dan yang ketiga ha ini naudzubillah lah ya dia bertukar menjadi haram selepas terbenam Matahari, matahari pada hari raya pertama dah takbir raya pergi makan kuih apa semua dah ingat baru teringat alamak, tak bayarlah zakat fitrah maka ketika itu hukumnya telah menjadi haram kerana tergantung amalannya tidak membayar zakat fitrah dan yang keempat menjadi makruh ha, apabila ya selepas solat hari raya sehingga sebelum terbenam matahari syawal maknanya selepas solat hari raya tu ya dia sehingga sebelum matahari yang pertama tu ya maka menjadi makro masih lagi boleh tapi makruh dan harus apa maksud harus ni Shafika uh -huh. apa siapa tahu harus hmm harus ni kita kena nilah kan ustaz kena buat, bayarlah Ustaz. ah buat aa. pun tak apa tak buat tak buat. maksudnya dari segi hukum yeah. sepanjang bulan Ramadan maksudnya mula-mula hari ni hari pertama boleh tak bayar boleh hukumnya harus okey kita tengok sedikit okey kita bagi sikit ujian dekat anak-anak murid kita yang ada di dalam Google Meet okey bersedia Bersedia, bersedia kalau bersedia tolong angkat lampu hijau. Ah bersedia kelas belum? ni. Ah semua bersedia. Siapakah saya dia? dia. Ah saya tahu pun boleh jawab juga. Murid-murid pun boleh jawab. Okey, kita tengok PBD sekarang. Okey, kita tengok. Okey, kita tengok. Ah, kita taksilkan sikit. Oh ada lah, jawab pula. dah tersilap ni. Tak apa, apa-apa. saja nak bagi hin. Ah nak bagi hin dekat murid-murid. Okey, apakah syarat wajib mengeluarkan zakat fitrah? Saya minta tiga orang kalau boleh bagi. Apa syarat wajib mengeluarkan zakat fitrah? Siapa nak jawab? Okey, silakan. Ah, okey, saya boleh pilih. Ada dua. Ada dua. Ah, Islam. Ha, dah bagi satu. Okay. Islam satu markah <laughs> untuk Adwa. Okey. Okey, kita tengok betul. Yang kedua, siapa nak jawab? Ah, saya, ha, saya nak minta okay. kepada Syuhada. Ah, ha, sebab Syuhada belum Jadi, lagi jawab. Tapi Ashraf Ustaz, ha? Ashraf dah angkat tangan Ashraf tadi. Tangan ah. okay, Ashraf angkat tangan dulu. Okey, Ashraf. Okey, Ashraf, Ashraf. Okey. Saya fikir ada Ashraf. Hidup pada akhir bulan Ramadan dan awal bulan Syawal. Ah, hikyu pada akhir bulan Ramadan dan juga pada bulan Syawal. Okey bagus, tahniah. Okey. Dan Terusnya. seterusnya yang ketiga bagi saudara. Okey. Okey, kemudian kita tengok pula siapa lagi nak jawab. Okey, kita pilih syuhada, syuhada pula kali ini. Syuhada cuba jawab Syuhada ha, Syarat wajib mengeluarkan zakat fitrah. Mempunyai ha. harta melebihi keperluan makan dan minum untuk diri dan tanggungjawab pada malam dan siang hari. Ha, betul kan hmm. tidak ni? Kita tengok jawapan ketiga-tiga orang walaupun kita dah bagi markah Islam. Okey, kita ulang balik. Hidup pada akhir Ramadan dan awal bulan Syawal dan yang ketiga mempunyai harta melebihi keperluan. Okey, betul. Betul semua. Semua kita dah bagi markah kan tadi? Okay. Okey, okay, seterusnya kita kepada soalan seterusnya. Kita tengok sikit waktu mengeluarkan Zakat fitrah. Penuhkan jadual berikut. Ah, yang pertama okey wajib siapa nak jawab bila menjadi wajib? Siapa nak ya? jawab? Okey adua. Masya-Allah. Adua semangat ni. Okey adua. Okay, adua. Bila Kedek jadi wajib adua? Selepas terbenam matahari terakhir Ramadan. Hoi oh, senang hmm. dua ingat ni. Betullah jawapan yeah. dia. Ha betul, betul, betul. betul. Ha selepas terbenam bagi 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 satu markah. Ha ah, okey. Lain lain siapa nak jawab lagi? Ya, sunat sunat. Siapa nak jawab? Okey, Syuhada. Ah Syuhada, Syuhada nak jawab lagi. Okey, serdak macam Sebelum solat Hari Raya Aidilfitri. Sebelum solat sunat Hari Raya Aidilfitri. Betul ke Syfik ni? Ah betul ke tak betul ah, Ustaz? Betul, betul Betul, saya ah, betul. betul kan? Okey, yang ketiga. Okey, haram. Bila okay, jadi haram ya? ni? Mengeluarkan zakat fitrah. Okey, Ashraf. Ah, Syfik bila Ashraf dok angkat tangan dari tadi semangat ni. Ha <laughs> ah, nak jawab soalan. Selepas terbenam matahari hari raya pertama. Selepas terbenam matahari hari raya pertama, uh -huh. yang seterusnya makro. Okey, kita buka lagi, buka lagi. Okey, buka kita lagi. masih ada masa untuk murid-murid menjawab. Okey, siapa yang jawab? Makro. Siapa-siapa? Azul Helmi. Azul Helmi. Azul Helmi, baik. Azul Helmi nampak macam semangat tu. Okey. Boleh. Okey. Selepas solat hari raya, sehingga sebelum tabernak matahari, satu soal. Okey, betul. Kan? Dan yang terakhir menjadi harus. Okey, yang ini mungkin semua siapa-siapa pun boleh jawab. Mm -hmm. ya, Syafiqah, lah jawab ini. Mm Bolehlah, -hmm. Ustaz. Sepanjang bulan Ramadhan. Sepanjang bulan Ramadhan. Okey, <laughs> maknanya bukan empat, lah, lima orang anak murid dah faham. Dan mungkin mm -hmm. juga semua murid-murid yang ada di luar sana mm -hmm. dah faham tentang waktu mengeluarkan zakat. zakat. Jadi ustaz saya bagi ustaz nak bagi markah ustaz eh ya? uh, kita bagi markah bagi markah. Oh, okay. Ya, okay, banyak markah <tuk> dia orang ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah itu dia penjelasan berkenaan dengan waktu mengeluarkan zakat fitrah dan syarat wajib zakat fitrah. Jadi sekarang ni kita bagi ruang untuk adik-adik kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Dedik TV KPM. TV, KPM Baik, ahlan wasahlan Anda bersama dengan kami dalam Didik TV KPM slot menengah rendah Dan pada hari ini kita belajar mata pelajaran Pendidikan Islam tingkatan 3 Dengan topiknya jenis-jenis zakat ha, Jadi bersama kita Ustaz Muhammad Nur Azlan Idris Ustaz, untuk segmen kali ini apa yang kita nak belajar Ustaz? Ya, Silakan. terima kasih Syafiqah sekali lagi Untuk segmen ini kita akan belajar dalam zakat harta ya zakat harta mungkin ramai nak tahu zakat harta ni apa harta yang kena keluarkan ya. ya okey jadi kita akan tengok yang pertama ah ha, kat sini cuba tengok dekat skrin ada nampak ya yang pertama iaitu zakat tanaman dan juga buah-buahan ah ha. ya. jadi kita ada tanaman tapi kita tengok tadi oh, ustaz saya tanam Pokok manggis, saya tanam pokok durian, saya tanam pokok langsat saya kena zakat ke, buah-buahan. Nanti kita tengok. Ah, ha, kita akan masuk satu persatu. Yang kedua, haiwan ternakan. Saya ada bela Ustaz ayam sepuluh ekor, saya kena keluarkan zakat, tak Ustaz? Nanti kita akan terangkan. Yang ketiga, Iaitu emas, perak mata wang. macam yang kita selalu pakai gelang tu kan hmm. gelang banyak-banyak tu kena atau tidak ataupun saya ada ustaz saya adalah beli seurat emas ni saya kena zakat ke tidak nanti kita akan masuk kita akan bagi tahu kepada murid-murid dan yang keempat iaitu apa dia perniagaan ini bagi orang toko-toko kopra yang berniaga maka dia ada zakat yang dia kena keluarkan dan yang terakhir iaitu galian dan juga rikas. Mungkin tertanya tanya dan mungkin tak pernah dengar. So saya nak tanya murid-murid dulu yang ada di Google Meet. Ah, ha, faham tak rikas tu? Kalau tak faham angkat warna merah. Mungkin ah, faham ke tidak, ya? Pernah dengar atau tak? Okey. Kalau tak faham jawab je tak faham, ya. Ha, Syafiqah sendiri pun merah ni. Ha, tak faham lagi apa itu rikas. Murid-murid di sana faham tak? Okay? okay, okay, mungkin semua tak faham. Okay, hampir-hampir faham ya. Okey, so kita akan masuk satu per satu kepada zakat ini. Sebelum itu kita tengok dulu syarat nak keluarkan zakat harta tadi. Yang pertama itu mesti Islam. Yang kedua mesti merdeka. Yang ketiga mesti sempurna miliknya. Harta itu harta saya, bukan harta orang lain. Sempurna miliknya. Yang ketiga seorang yang cukup nisab. Ha banyaknya istilah nak kena ingat ustaz. Apa itu nisab ya? Nisab ialah kadar tertentu yang kena keluarkan zakat. Maknanya banyak mana? Banyak mana yang kena keluarkan zakat? Dan cukup haul pula dah cukup haul pula. Apa pula maksud haul? Haul ialah genap tempoh setahun hijrah. Maknanya kalau dia beli gelang tu, kalau banyak tu hmm. setahun baru kena zakat. Bukan hmm. waktu beli tu dah kena bayarkan zakat. Hmm. Ada tempoh dipanggil haul. Okey, boleh. Sekarang kita akan masuk kepada yang pertama iaitu zakat tanam tanaman ha, ataupun buah-buahan okey mungkin uh, tadi kita dah sebut tadi apa dia yang kena keluarkan zakat kalau syafiqah lah syafiqah faham apa yang kena keluarkan zakat apa? Hmm. Apa tu maksudnya? Tanaman kita lah kan Ustaz? Ha. Ha, tanaman kita, ha, kalau contoh ada buah-buahan ke, ha, sayur sayuran faham ke. Faham kan? Ha. Ha, mungkin ramai ha. juga faham. Mungkin ha. macam ha. tu. Ha. Ha, kan? Sebenarnya, ha, dia ada. Iaitu kita tengok, iaitu, iaitu tanaman dan buah-buahan yang menjadi makanan asasi. Ha. Kita dekat Malaysia, makanan asasi kita, murid-murid. Siapa nak jawab? Makanan hmm. asasi kita? Makanan asasi kita. Okey, ha. Adua. Apa oh, dia Adua? padi. Padi Atau ataupun, beras. lah kita makan nasi kan. Itu makanan asasi kita. Jadi makanan asasi negara lain contohnya. Makanan asasi tidak boleh senang sorry, boleh disimpan dan tidak mudah rosak. Itu yang dijadikan yang dikenakan zakat. Hmm. Seperti padi, gandum, barli, jagung, kurma dan juga anggur kering. Jadi buah-buahan macam tomato kalau semua itu tak termasuk dalam tanam-tanaman. Okey berapa jumlah yang nak dikeluarkan iaitu nisabnya ialah lima ausuk. Ha, ramai tak pernah dengar ni apa tu ausuk. Susah nak kira kita ikut kilogram yang berada dalam negara kita iaitu 363 gantang. Lama gantang pun tak tahu. Kita pindah kepada kilogram okay, okay. iaitu 1300 kilogram. Maknanya kalau padi dapat 1300 kilogram kena keluarkan zakat. Hmm. Tapi bagaimana pula jumlah ataupun kadar mengeluarkan zakat? Kadar mengeluarkan zakat dia ada juga beza dia. Kalaulah tanam pokok padi tu, sawah padi tu Tanaman yang menggunakan air hujan dia tanam saja lepas tu dia tinggal. Kan? Lepas tu dia tak perlu buat apa sangat, maka 10% daripada 1300 tadi dia kena bayar zakat. 10%. Tapi kalau dia banyak upah orang lagi, buat uh, bagi tenaga ada mesin padi lagi dan sebagainya, maka memerlukan kos yang tinggi, cukuplah sekadar hmm. mengeluarkan zakat fitrah bagi hmm. tanaman itu hmm. 5%. Ah ha, boleh faham ya? 10 dan 5%. Hmm. Ikut kepada penggunaan ataupun hasil yang digunakan untuk menghasilkan tanaman tersebut. Yang kedua, ha setiap banyak ni zakat zakat harta ni. Ha kita kena laju sikit ya murid-murid. Ha kena laju tolong pikak betul-betul untuk mengetahui dengan tepat ya. Zakat haiwan ternakan pula ada jenis dia iaitu contoh kita tengok yang pertama kambing biri-biri, lembu, kerbau, ya unta. Ha berapa ekor nak kena keluarkan zakat bagi kambing dan juga biri-biri iaitu 40 ekor. Ustaz saya bela 2 ekor, ustaz kena zakat? Tak kena lagi. Kena ada 40 ekor barulah kena keluarkan zakat iaitu satu ekor kambing atau biri-biri. Ya. Kalau dia keluarkan zakat ya, maksudnya kalau dia ada lembu dan kerbau pula. Ha lembu dan kerbau ya. Ha dia ada 30 ekor barulah kena keluarkan satu ekor lembu jantan. Ah ha, kena faham tu. Kalau katakan sebab ramai yang tanya ustaz, dia rasa macam banyak dah 20 ekor tu, kena zakat ke tidak? Tidak wajib mengeluarkan zakat. Tapi kalau nak sedekah, nak bagi sembelih kat kita, nak buat korban tak ada masalah. Hmm. Tapi dari segi wajib tak kena, okey. Kemudian unta pula ya kalau dia ada lima ekor unta ah, ha, saya fikir ada belayu unta tak kan tempat tak pernah jumpa ustaz ya kalau ada unta mungkinlah ada lima ekor unta kat rumah oh ustaz rumah saya bukan anta anta tu bersara kamu ni unta ya ada lima ekor unta satu, dua, tiga, empat, lima. ustaz kena bayar berapa ustaz satu ekor unta rugilah saya tak walaupun lima ekor unta dia kena bayar satu ekor biri-biri. Okay? Itu umur binatang ni boleh tengok dekat sini. Dua tahun bagi kambing bila biri-biri. Begitu juga lembu dan kerbau satu tahun ke atas. Begitu juga dengan unta iaitu satu tahun ke atas. Okay. Dan syarat ada tambahan syarat wajibnya iaitu dipelihara di padang yang terbuka. Yang kedua, binatang ternakan ter itu bukan digunakan untuk seperti membajak. Ha, ya? Membajak, buat sawah padi, Ustaz. Saya adalah 28 ekor kerbau. Dua ekor saya gunakan membajak. Kena zakat ke tidak? Ah ha, ini seorang kehebat ni. Tak kena. Sebab apa? Dua ekor tu digunakan untuk membaca. Ah ha, tapi jangan pula sengaja bila dah sampai dekat tempoh tu sengaja pula pergi buat bajak semua pergi-pergi tarik sebab apa nak mengelakkan daripada uh, zakat harta. Bukan ya. Okey. Jadi itulah yang kedua iaitu zakat haiwan ternakan. Dan yang ketiga ah uh, ya yang ketiga, zakat emas. mungkin Syarikah boleh tunjuk sikit kot bentuk-bentuk emas. tak kira lah tulen. Tapi mesti yang tulen ya, yang original. Kan ha, yang original. ya Mungkin. tapi maknanya bila emas tu dia ada kadar dia. Kadar yang perlu dikeluarkan. Setakat pakai seurat. Uh -huh. Eh, risau lah saya masuk nafi neraka, Ustaz. Allah, ni, pakai emas ni, dunia Aa. semua ni, Ustaz. Ya. Tak, dia ada kadar dia. Jangan risau Islam ni agama yang mudah. Ya. Kita tengok, iaitu nisabnya itu, iaitu apabila dia mempunyai emas 85 kilogram. Ha, 85 kilogram. Iaitu ataupun kita panggil 20 misqal dalam bahasa Arab. Ya. 20 misqal. Jadi kadar yang dia kena keluarkan ialah 2.5 kilogram. Persen, ataupun ah. 2.5%. Hmm, Ustaz, kalau yang ni 25 miskal ni, dia 85 gram ke 80 kilogram? Lep. Kalau La miskal. 85 gram. Ah, oh, dia orang kilogram gram lah. ada ke saya pikap pakai? Banyak ustaz, Masya Allah. Masya Allah, begini jalannya kalau 85 kilogram. Banyak tu ustaz. Ah, baru nak keluar zakat matilah kita kan balut badan semua. Ya. 85 gram, ya. 20 miskal kita 2. kena 2.5% saja ah. daripada zakat hartanya. Okey, kalau Perak pun sama, okey, 20 dirham ah. ataupun 595 gram. Uh -huh. Ha. Ah, ini gram. Tu tak sampai sekilo gitu, perak uh -huh. pun tak sampai sekilo. Kalau kata sekilo kan, mana setengah kilo lebihlah, uh -huh. ya. Ha, maknanya gram, tanya gram, eh? uh -huh. uh, gram. ha. gram. jadi maknanya barulah keluar zakat. Begitu juga mata wang, seperti dia ada mata wang emas, uh -huh. kan? 85, ya, 85 gram emas. Ha, itu bagi harta zakat emas, emas. perak dan, dan mata juga uang. mata wang, ya. Uh -huh. Bukan emas yang dapat apa ni pak kali hmm. 400 meter dapat emas kan <gat> wah emas ni Allah Ustaz, saya ni menang ni daripada tahun 1 sampai uh. kata enam, kumpulkan zakat emas ni banyak Ustaz, saya susah hatilah tahu. itu bukan emas tulen kan itu spicy or not original orang-orang sekarang katalah ah, okey itu maksudnya okay. ya okey seterusnya kita akan tengok kepada zakat perniagaan. Ah, ha, ini bagi orang yang berniaga lah. Apa maksud mengeluarkan zakat perniagaan? Iaitu zakat yang wajib dikeluarkan hasil daripada perniagaan. Sama ada perniagaan itu melibatkan barangan, barang uh -huh. ataupun perkhidmatan. Ah ha, contoh, kalau barang mungkinlah dia jual barang, dia jual barang-barangan yang uh, banyak sangat sampai dapat hasil yang banyak. Hasilnya nanti kita lihat berapa. Begitu juga dengan perkhidmatan. Perkhidmatan maksudnya kalau orang panggil sekarang ni servis. Okey, buat upah ini, upah itu kan. Kemudian, ay, banyak tu sekarang kan kalau kita buat upah perkhidmatan, uh -huh. maka dia juga kena zakat. Jangan uh -huh. anggap hanya barangan ataupun duit sahaja, uh -huh. tetapi ia melibatkan juga perkhidmatan. Apakah temp atau kadar zakat yang dikeluarkan? 2.5% daripada ha nisabnya. Kadar ukurannya sama juga. 85 gram emas. Hmm. Makna nilai nilainya berapa nilai 85 gram emas itu di pasaran hmm. sama juga dengan pendapatan yang dia dapat. Okey, jadi kita tengok syarat wajib. Mestilah ada syarat hmm. nak keluarkan zakat pendapatan ni, ya. Yang pertama, niat menjalankan perniagaan terhadap harta yang hendak dikeluarkan zakat. Masya-biasalah hmm. kita buat apa pun kena ada niat. Hmm. Ha, bila kita berniat, maka kena jalankan mengeluarkan zakat. Yang kedua, of course Ha ah, okey mestilah barangan yang halal. Ha ah, kalau dia jual barangan-barangan yang tak halal maka tak dapatlah ya. Seterusnya harta yang boleh menjana pendapatan, harta yang maksudnya orang boleh jana pendapatan sumber harta melalui cara pembelian atau pertukaran aset seperti jual beli ataupun sewa pun kena juga. Ada ada hotel dan banyak sewa dan sebagainya maka kena juga. Harta tersebut bukanlah untuk kegunaan peribadi. Dan yang terakhir iaitu zakat, galian dan juga rikas. Mungkin tertanya-tanya apa itu galian? Bahan galian yang digali daripada perut bumi yang, yang dikeluarkan dari bumi dan diproses menjadi bahan sama ada logam, emas dan sebagainya. Ya. Dan seterusnya zakat rikas. Rikas ni mungkin perkataan baru ya, iaitu yang murid-murid kena faham iaitu harta yang tertanam dalam bumi seperti harta karun. ah ha. Sama juga kadarnya 85 gram emas, 25.5% dan juga bagi rikas 1 per 5 ataupun 20%. Boleh faham murid-murid? Ha, panjang ni kita terang. So sekarang kita akan uji minda murid-murid sekalian. Nampak kan kita tengok murid-murid? Ha, mungkin ter Fokus. Ha, dah terang, terang-terang tadi. Uh -huh. Sekarang kita nak tengok, faham ke tidak? Okay. Ha, boleh-boleh sekalian. Kalau faham angkat kad hijau, kalau tak faham angkat kad merah perlu terangkan sekali lagi. Ha. Wah, alhamdulillah saya nampak semuanya mengangkat kad hijau termasuk okay. Syafiqah. So kita akan buat PBD. Oh uh, sorry. Kita akan mulakan dengan Ujiminda. Ujiminda. Allahuakbar. Ah. Ya? Okey. Okey, seterusnya senaraikan dua contoh zakat tanaman. Siapa nak jawab? siapa nak jawab dulu? Okey, dua. Ya Allah, Masya Allah. Uh, lagi. Okay, silakan, silakan, silakan dua. Padi dan gandum. Padi dan gandum. Betul. Dua markah. Saya bagi dua contoh zakat tanaman harta iaitu padi. Dia jawab gandum ada kat situ. Barley dan juga jagung. Ah, ha, ya. Lagi kita teruskan. Bagi bagi markah dekat dua. Okay, okay. Dua markah. Seterusnya, uji minda yang kedua. Apakah mm -hmm. dimaksudkan dengan nisab? Ha, siapa nak jawab? Okey, siapa nak jawab nisab? Siapa nak jawab? Cepat oh, okay. tangan. Okey, syuhada. Syuhada. Okey, syuhada. Okay. Silakan syuhada. Maksud okay, nisab ialah kadar tertentu yang diwajibkan zakat. Okey, nisab ialah kadar. Ah Kada. ha, itu dia punya keyword dia. Kadar ya. Kadar tertentu yang diwajibkan zakat. Lepas ni boleh cakap lah nisab nisab nisab. Ya, pernah dengar kan? Dan yang ketiga, uh -huh. ha, apa pula yang dimasukkan dengan haul? Uh -huh. Ha, ah ini istilah-istilah baru ni, haul. Okey, apa dimasukkan dengan haul? Siapa okay, nak jawab? Sekehelmi. Zulhelmi. Silakan uh -huh. Zulhelmi. Genap tempoh setahun hijrah. Genap tempoh, tempoh? Setahun. setahun hijrah kita tengok betul ke tidak ha betul betul juga bagi markah bagi markah ha dua markah ya untuk Zul Helmi seterusnya kita tengok lagi ha apakah dimaksudkan dengan rikas ha, kenapa ustaz tanya maksud banyak ni so, Kerana dia ada istilah-istilah yang baru yang mungkin kita tak pernah dengar ha, rikas apa itu rikas okey siapa ha. jawab ni siapa nak jawab ni Aha, siapa nak jawab? Siapa nak jawab Rikas? Okey, okay. Ah, ada ada dua lagi yang mengangkat tangan silakan dua. Rikas bermaksud bahan galian yang dikeluarkan dari bumi diproses dan menghasilkan logam galian. Betul kata tu? Ada bantuan? Rikas, Rikas, dia ya, ada dua kan? Galian dan Rikas. Ah, ha, okey tak apa. Ustaz bagikan maksud dia. Hmm. Ha, okey, bahan galian di Kuala Bumi diproses dan menghasilkan logam galian. Ha, mungkin jawapan ustaz salah ke betul ni eh? Ya? Hmm. Ah, ha, ha. tadi kita tengok balik. Ah, ha, mungkin jawapan kita salah ni. Ah, ha, mungkin bagus dia. Okey, iaitu rikas ialah agak ha, situ ada. Harta yang tertanam. Okey, pembetulan kepada semua. Harta yang tertanam di dalam Tanah, ah ha, okey itu maksud rikas okey ha, mungkin maksud salah ya okey seri sikit lagi yang terakhir kita penuhkan jadual berikut nisab dan kadar zakat haiwan ternakan ah ha, kita tengok kita ada kambing biri-biri kita ada lembu dan kerbau kita ada unta ah ha, kita ada unta okey kita tengok ha, okey nisab yang pertama ha, Berapakah kadar yang dikenakan terhadap kambing biri-biri. Siapa nak jawab? Berapa ekor baru kena keluarkan zakat? Okey, siapa nak jawab? Okey, Zulhelmi. Zulhelmi, okey. Berapa kat Zulhelmi? 40 ekor. Berapa? 40 ekor. 40, 40 ekor. ekor. Betul ke? Kita tengok ya. Lembu dan juga kerbau. Saya nak minta Ashraf jawab. Ha, silakan Ashraf. Saya kita bagi markah. Sekejap lagi kita bagi markah. Ha. Berapa Ashraf? Lembu dan kerbau. 30 ekor. 30 ekor dan unta. Ah ha, unta saya nak minta pula. Ah ha, untuk syuhada jawab. Berapakah untuk unta? 5 ekor. 5 ekor tepat ketiga-tiganya. Okey bagi markah. Ah ha, 40 30 dan 5 ekor. Okey sekarang kita nak tengok pula kadar zakat yang dikeluarkan bagi kambing tadi 40 ekor tadi, berapakah jumlah kena keluarkan zakat bagi kambing biri-biri? Ha, berapa? Berapa? Siapa nak jawab dulu? Okey, Adua. Adua lagi. Okey, berapa Adua? Satu ekor kambing atau biri-biri. Satu ekor kambing atau biri-biri. Betul. Betul kan ni? kan? Kemudian lembu dan juga kerbau. Ha, berapa? Siapa nak jawab? Okey. Okay. Helmi. Okey. Okay. Okay. Uh, okay. Helis, okay. okay. Kan? Bagus. So kita ada... Okay. Terima kasih. Berapa, Helmi? Satu ekor lembu jentai satu ekor lembu jantan dan yang terakhir unta ustaz tolong jawablah ya iaitu satu ekor ya kambing ya okey so itulah jawapan bagi uh, jadual ataupun jadual nisab dan kadar zakat haiwan ternakan okey baik masya-Allah saya rasa murid-murid kita subhanallah sangat-sangat fokus ustaz ah ya. ha, boleh jawab soalan yang diberikan oleh guru kita pada hari ini jadi sekarang ni kita nak beri masa ustaz ah ha, kita nak bagi rehat seketika kita kembali selepas ini Didik TV KPM. KPM. Baik, anda bersama dengan kami dalam slot Mendengar Rendah Didik TV KPM dan hari ini kita belajar mata pelajaran Pendidikan Islam tingkatan 3 dengan topiknya jenis-jenis zakat. Ustaz, kalau kita dah bayar zakat ni ustaz, apa kelebihannya sebenarnya? Ah. Ya, terima kasih Shafika. Soalan yang menarik dan sangat tertarik untuk saya jawab. Ah. <laughs> ha. Ya, pasti bila dalam Islam, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala memfardukan sesuatu uh -huh. pasti ada kelebihannya ya? ya kita akan lihat hari ini sekarang kelebihan mengeluarkan zakat jadi kelebihan mengeluarkan zakat ini banyak sangat ha? kalau kalau secara tak langsung kita dah tahu dah bila bagi duit bagi harta ni selalunya memang orang akan sukalah mm -mm. itu secara orang kata secara tidak langsung tapi uh -huh. sekarang kita akan fokuskan fokuskan kepada kelebihan mengeluarkan harta kepada pemberi. Ha orang yang memberi pun sebenarnya dia ada kelebihan-kelebihannya. Hmm. Ya. Yang pertama mendidik jiwa. Ya, mendidik jiwa orang yang merizakat itu dengan sifat pemurah dan juga menjauhi sifat bakhil. Ah, ha, bila dia beri zakat dia akan jadi pemurah lagi. Sebab itu orang yang memberi ni syafiqah sebenarnya. Hmm dia akan rasa gembira. Ha, secara tidak sedar, bila kita bagi duit ke orang, dia akan timbul perasaan, Alhamdulillah, aku dapat bagi dekat seseorang. Ha, ya? Itu di antara nikmat bagi seorang pemberi. Yang kedua, yang melahirkan sifat dia taat kepada Allah Subhanahu SWT. Ha, bila dia memberi, dia akan taat kepada Allah Subhanahu SWT. Yang ketiga, mendapat keredoan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita cari sebenarnya dalam hmm. hidup kita, Keredoan Allah Subhanahu Wa Taala, mardatillah disebut-sebut kan? Dan yang keempat, mendapat kecemerlangan hidup di dunia dan di akhirat melalui harta yang dizakatkan. Bila kita bagi, orang akan doakan kita. Ya Allah, bagilah dia hidup berkat, hidup cemerlang. Itu kepada pemberi zakat. Sekarang kita tengok pula kepada penerima zakat. Ha, orang yang terima sudah pastilah. Bila dapat sesuatu, syarikat seronok tak kalau orang beri? <laughs> Seronoklah Ustaz, ha, bahagia kan? Mereka-mereka di luar sana seronok tak kalau orang ha, bagi? Tiba-tiba ha, kan? Ustaz bagi duit ke, Ustaz belanja ke, oh. kan? seronok. Akan timbul perasaan membersihkan hati dari... Hasad dengki rasa tak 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 dengki lah kalau orang kaya pasal dia kaya tapi dia memberi kepada mm -hmm. kita okey mm -hmm. yang kedua sebagai sumber modal bagi orang susah ni dapatlah buat modal nak berniaga dan dan sebagainya dan yang ketiga dapat meringankan beban orang yang berhutang saya berhutang ni Allah tiba-tiba dapat zakat sebab di antara penerima zakat ialah orang yang berhutang, berhutang. maka mm. dia dapat menyelesaikan hutangnya alhamdulillah dan yang keempat meningkatkan keyakinan terhadap agama Islam Contohnya lah mualaf ya baru masuk islam ya dapat duit orang bagi bantuan dekat dia maka dia akan rasa bagusnya Islam dan seterusnya kita lihat pula kepada masyarakat akan mengeratkan ukhuwah dalam masyarakat Islam ya kasih sayang akan terbina dan merapatkan jurang perbezaan antara kaya dan miskin taklah berlaku yang kaya-kaya yang miskin-miskin akan mm -hmm. jadi lebih kurang maknanya ada sikitlah kaya tapi miskin pun tidak merasa iri hati mm -hmm. okay, saling membantu antara satu sama lain dan akhirnya meningkatkan syiar Islam okey murid-murid sekalian ya? ha, tadi Ustaz dah terangkan tentang kelebihan zakat. Hmm. Sekarang ha, saya nak minta semua murid-murid yang ada ni bersedia untuk menjawab kelebihan hmm. mengeluarkan zakat. Bagi seorang satu. Ha, saya nak mulakan siapa dulu ni eh? Ya? Ha, siapa dulu? Ha, Syafiqah nampak siapa Shafika. Kita ha, nak bagikan tentang kelebihan adik? mengeluarkan zakat sama ada zakat fitrah ataupun zakat harta. Okey, siapa nak berikan yang pertama? Yang pertama. Ha, siapa? Boleh. Okey. Adik-adik <laughs> Okey ah. ustaz. Ah, Okey silakan adua. Adua ah, lagi. Okey teruskan okay, adua. Sebutkan pemberi, kelebihan. pemberi mendidik jiwa pemberi zakat dengan sifat pemurah serta menjauhi sifat bakhil. Betul hmm. ya. Ah, Okey menjauhi sifat bakir, ya. Okey seterusnya. Lagi siapa nak jawab lagi? Okey. Ah saya okay. minta semua ni? saya minta syuhada. Okey syuhada angkat tangan dah. Okey syuhada. Ah ha, tu saya tak kisahlah pemberi ke penerima ke masyarakat ke bagi saja apa kelebihan mengeluarkan zakat. Melahirkan sifat taat kepada Allah. Subhanahu Wa Taala. Okey. Ah ha, Syafiqah dah bersedia nak bagi markah ni kan. Okey tak apa kita tengok lagi jawapan yang lain. Ha. Okey okay, okay kita tengok lagi jawapan yang lain. Okey daripada siapa lagi Zuhelmi? Okey Zuhelmi. Okey silakan Zuhelmi. Ya, Ah Tak ada suara Ah Buka suara sikit. Tak tanya apa Ulang sekali lagi. Tak tanya apa kan Saya kurang dengar. Saya kurang tak. dengar, Ustaz. Kurang dengar, kurang dengar Boleh Zuhalimi sekali? Mungkin ulang lagi. Tak faham, tak faham. Oh, oh, tak faham. Apa kelebihan keluarkan zakat? Apa kelebihan mengeluarkan zakat? Ah. Ha. Okey, tak apa boleh bantu. Mungkin Ashraf boleh bantu. Ashraf boleh bantu. Boleh, Ashraf. Mendapat keredoan Allah. Ha, mendapat keredoan Allah subhanahu wa ta'ala. Satu so, lagi, Ustaz. Satu lagi. Saya lah. Saya lah. Ha, oh, okay. Mendapat kecemerlangan hidup di dunia dan juga di akhirat melalui harta yang dizakatkan. Okey, bagi markah semua sebab oh, ada. Se Oh, kau agak tak apa penyertaan semua bagi markah. Ah. Ah, pemurah oh, okay. hati saya tak bagi markah semua ni ya. Okey itulah tadi ya hmm. tentang kelebihan Baik, mengeluarkan zakat sama ada zakat harta ataupun hmm. zakat fitrah. Baik saya rasa ustaz kalau untuk topik kita ni uh, zakat ni penting untuk kehidupan kita cuma nak tahu juga rumusan daripada ustaz berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Okey hmm. apa yang dapat kita rumuskan hari ini ialah dalam Islam sebenarnya Islam ini adalah merupakan agama yang sangat-sangat menekankan kepada aspek toleransi ya mm -hmm. universal kan yeah. aspek memahami kehendak makhluknya Allah Subhanahu begitu juga Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam memahami tentang umatnya mm -hmm. jadi kita tahu bahawa apabila yang kaya terus tidak menjadi kaya yang miskin tidak terus menjadi miskin sebab membentuk sikap kasih sayang. Mana melalui zakat ini mm -hmm. akan membantu seluruh umat Islam. Baik, masya-Allah itulah konsep tahun ya Ustaz daripada zakat itu sendiri. Jadi Ustaz, bagaimana dengan pentaksiran keseluruhan murid-murid kita pada hari ini Ustaz? Sangat hebat. Okay, kita hybrid. tengok sangat-sangat mm -hmm. cemerlang yeah. penglibatan murid-murid hari ini mm -hmm. ya. Jadi saya nak tengoklah ya kepada markah-markah Ha, mungkin Syafiqah boleh tengoklah ha, markah berapa. Kita tengok ha. Ashraf ada empat markah Ustaz. Hmm. Zul Helmi ada lapan markah. Hmm. Anis Syuhada ada tujuh. Dan Ainin ada dua. Saya rasa sepuluh ni Ustaz. Banyak ni. Ya, oh, tapi Allah. secara keseluruhannya... Semuanya memberikan terbaik. Sangat-sangat terbaik. Sangat Jadi, terbaik. Jadi Ustaz, kalau contoh murid-murid kita ni rajin Ustaz nak cari sumber rujukan, macam mana Ustaz? Okey, dapatkan sumber-sumber pendidikan di portal Delima baik subhanallah itu dia sumber rujukan yang boleh kita jadikan sumber rujukanlah ustaz kan ya. oh, okey jadi ustaz kalau cik uh, terima kasih banyak-banyak atas perkongsian pada hari ini dan terima kasih juga kepada semua murid-murid daripada sekolah menengah uh, kebangsaan Syed Abu Bakar Baling Kedah. Dan terima kasih juga kepada semua penonton yang menonton kami hingga ke hujung siaran. InsyaAllah kita bertemu lagi di lain hari. Tapi sebelum itu, kita dengarkan dahulu monolog daripada guru kita pada hari ini. Saya tutup dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Hartaku melimpah. Banyak melimpah-limpah. Perlukah aku kongsi dengan manusia yang lain? Eh, aku yang berusaha keras untuk mencarinya. Eh, Aku yang letih bekerja siang dan malam, kenapa aku perlu beri kepada mereka ni? Ha, jangan kau lupa harta yang kau ada bukan semuanya milikmu. Dalam kepunyaanmu ada hak orang lain. Harta yang kau ada hanya pinjaman Tuhan. Rezeki yang ada harus dikongsi bersama. Eh, aku dah keluarkan zakatlah. Ramadan yang lalu aku dah keluarkan. Kenapa lagi aku perlu kongsi lagi? Eh, tidakkah kau tahu zakat ini ada dua jenisnya? Zakat fitrah. Keduanya zakat harta, tanam-tanaman, haiwan ternakan, perniagaan. Tidak ketinggalan emas perak dan hasil galian. Ingat, zakat yang ditunai pasti menjadi penyelamat. Asnaf yang kau beri pasti menerima gembira. Zakat tidak akan mengurangi hartamu, bahkan akan menyuci harta yang kau miliki. Ayuh sekalian manusia yang hebat, sampaikan akad dalam zakat agar hati terus terikat kepada Islam, agama yang berkat.